Bagaimana cara kita nak memanjangkan usia kita Bagaimana kita nak memanjangkan usia kita Subhanallah dalam perspektif Islam ada tiga cara Kita nak memanjangkan usia kita Pertama kita memanjangkan di segi kuantiti masa tu Memang boleh dipanjangkan Ya, kerana uh, misal, walaupun uh, takdir ini ditentukan, tapi ada yang kita bincangkan takdir yang mualak dan yang mubram. Uh -huh. Maksudnya ada amalan-amalan, tindakan-tindakan tertentu yang dapat kita buat untuk memanjangkan kuantiti usia. Yeah. Yang kedua, cara yang kedua ialah uh, ada tindakan-tindakan yang kita boleh lakukan untuk memanjangkan Kualiti usia. Mm -hmm. ya, tadi kuantiti. Betul. Yang ini kualiti dia ya. Dan yang ketiga ialah ada kebaikan-kebaikan, tindakan-tindakan yang kita boleh lakukan untuk uh, menghidupkan amalan-amalan dan membanyakkan pahala yang mengalir walaupun setelah kita mati. Mm -hmm. Jadi ini yang dikatakan buatlah kebaikan yang terus hidup walaupun kita sudah mati. mati Dalam yeah. Islam ini kata amal jariah. Mm -hmm. uh, amal yang terus mengalir dalamnya pahala. Jadi bagi uh, kita yang tak tahu uh, jangka hayat kita, uh, uh, bagi mereka yang sudah diang, uh, dianggarkan oleh uh, doktor ataupun ini, bagi mereka yang nak mati syahid, bagi hmm. mereka yang telah ditentukan atas hukuman, hukuman gantung ataupun hukuman mati. Yeah, Kena lihat tiga cara ni mm -hmm. yeah? Iaitu bagaimana kita meningkatkan kuantiti masa kita Yang kedua kualiti masa Dan ketiga biarkan satu kebaikan yang kita bina terus hidup Walaupun kita sudah mati yeah. Artinya seolah-olah kita terus hidup mm -hmm. Kerana pahalanya terus mengalir yeah. Baik apa modal kita Sebelum okay. kita bincang tentang, tentang keedah Apa modal kita Modal kita yang pertama ialah harta kita apa yang ada pada harta kita, yang kedua ilmu yang ada pada kita, yang ketiga akhlak dan kepribadian kita, mm -hmm. yang keempat nyawa kita sendiri, yang nak ada nak habis tu nyawa mm -hmm. kita sendiri, dan keempat tenaga dan yang kelima ialah masa kita. Yeah. Jadi harta, ilmu, akhlak, pribadi, nyawa aa, dan juga tenaga dan masa mm -hmm. kita Okey, di sini kita lihat aa, bagaimana kita nak memanjangkan kuantiti masa kita. Mm -hmm. aa, ini kuantiti ya. Eh? Mm -hmm. Sebenarnya sebab Allah walaupun doktor mengatakan 6 bulan ke 7 bulan ke 1 tahun itu doktor kata eh ya, tetapi Allah uh, lebih berkuasa uh -huh. uh, dan Allah boleh menentukan uh, suatu yang tidak dijangka yeah. God always move in mysterious way ungkap ya. Allah selalu menentukan dengan cara yang misteri yang tak dapat dijangkakan uh -huh. jadi walaupun uh, dikatakan begini begini tetapi tetap keimanan kita kepada Allah Allah yang menentukan hitam putih mm -hmm. dan nasib manusia. Jadi caranya ialah kita memanjangkan kuantiti masa yang pertama uh, kuantiti usia kita ialah dengan akhlak mulia ya. Yeah akhlak mulia antaranya yang saya dah uh, bincangkan dahulu tetapi saya ulang lagi iaitu dengan menyambung silaturahim. Mm -hmm. hmm, ya. Yeah. Ada hadisnya yang telah cuba telah saya baca pada minggu yang lalu bahawa menyambung silaturahim dapat memanjangkan usia kita. Mm, Masya-Allah. Ya ha, yeah, itu eh. Yeah. Yang kedua berbuat baik dengan jiran kita. Hmm. ya berbuat baik dengan jiran juga boleh meningkatkan uh, apa ni uh, usia kita memanjangkan hmm. usia kita jadi kita boleh cuba yang ini hmm. ya jadi kalau pun misal kata kita dah ada kata 6 bulan ataupun 7 bulan mari kita cuba cari mm -hmm. ni berubat berubat yeah. eh kata berusuh berusuh ikut doktor ke mm -hmm. kita cara tradisional ke apa dan sebagainya kemudian cara kita berdoa dan sebagainya tetapi cuba kita boleh cuba dengan menyambung seratu rahim mm -hmm. uh, siapa lagi dalam masa enam bulan ni macam kata yang kita nak uh, sambungkan mm -hmm. seratu rahim yeah. mungkin ada sahabat-sahabat uh, kita yang dulu lama kita tak bertugas apa ataupun adalah krisis-krisis yang <laughs> pernah berlaku dalam kehidupan kita kita jumpa mereka dan kita minta ampun maaf. Uh -huh. Ataupun saudara-saudara kita yang terdekat bisa kata. Jadi kita sama satu. Kemudian kita lihat kiri kanan kita. Kalau dalam Islam ni uh, 40 ke kiri, 40 ke kanan. Uh -huh. Jiran kita semua kan uh -huh. kita ziarah. Ambil masa ziarah untuk kalau kita ada 6 bulan lagi ni saya kata kita ziarah satu minggu sekali pun kita masih sempat uh -huh. lagi ya. Eh. 40 40 ni ya. Eh. Jadi kita cuba cara itu. Sekiranya misal kata sekiranya usia kita tak bertambah sekurang-kurangnya apa yang kita buat itu kebaikan dan bila kita buat satu yang kebaikan insya-Allah kebaikan itu ada barakah dia, ada nur dia dan ada kesan dia. Mm -hmm. Sekurang-kurangnya uh, kita akan dapat satu ketenangan untuk menghadapi saat kematian kita. Mm -hmm. uh, sebab tu saya selalu uh, uh, mengingatkan bahawa dalam hidup kita, kita tak salah untuk meminta hidup yang uh, mudah tetapi lebih utama untuk meminta hati yang tabah uh -huh. untuk menghadapi hidup itu eh jadi jadi dengan kita melakukan apa ni ziarah-ziarah tu kita dengan melakukan buat baik pada jiran Allah campakkan ketenangan hati kita dan akhirnya kita kata 6 bulan ke berapa ke kita dah siap sedia untuk bertemu Allah sebab kita nak bertemu dengan Allah ni ialah kita bawa hati yang tenang jadi hati yang tenang kita mesti suka untuk bertemu dengan Allah Subhanahu Wa Taala itu eh uh -huh. baik yang kedua cara memanjangkan kualiti masa. Uh -huh. Tadi memang kuantiti, ini kualiti. Yeah. Uh -huh. Masa tu memang tetap macam tu ataupun lebih pendek daripada itu, boleh jadi doktor telah menetapkan 6 bulan, uh -huh. tapi Allah menetapkan 3 bulan. Yeah. Boleh jadi juga uh -huh. sebulan boleh jadi juga kan? Itu yang ditentukan oleh doktor, tetapi yang ditentukan Allah boleh jadi tadi panjang yeah. boleh jadi lebih pendek yeah. daripada yang dikatakan oleh doktor. Jadi yang pertama ah uh, kita cuba mengharapkan ialah solat kita kita solat solat berjemaah di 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 masjid. Ah mm -hmm. uh, bagi orang lelaki lah. Uh, ah yeah. ya. Kita solat berjemaah satu langkah uh, kita punya apa ni satu langkah dosa, apa ni tier ditingkatkan kemudian balik nanti pula apa ni dosa kita diampunkan. Mm -hmm. Subhanallah uh, dengan 27 kali ganda solat berjemaah, ramai lagi ahli jemaah, ramai mm -hmm. lagi apa pahala yang kita dapat. Kemudian kita solat subuh berjemaah, solat isyak berjemaah. Di mana yang saya katakan pada minggu yang lalu uh, Boleh memanjangkan usia kita yeah. Jadi ada orang yang usia dikatalah 50 tahun dia tidur je tak pernah solat ataupun dia solat je sendirian mm -hmm. tapi ada satu orang individu yang umur dia 20 tahun tetapi dia terus saya solat jemaah dan juga uh, uh, sembahyang di masjid uh, isyak dan mm -hmm. juga subuh jadi di segi kualiti usia 20 tahun tadi dengan 40 tahun tadi 20 tahun tadi lebih lebih, lebih bernilai kualiti, ha, ya. lebih kualiti mm -hmm. tersatu ya kemudian uh, kita uh, banyakkan solat sunat di rumah Mm -hmm. banyakkan solat-solat sunat di, di di rumah. Ini juga ya kita kita lihat duha ke, israk ke, mm -hmm. apa namanya, witir ke dan sebagainya. Ini satu sunnah. Uh, satu orang kata a uh, dak bus solihin, tradisi orang soleh. Mereka banyak solat sunat di di rumah, mm -hmm. ya. Kemudian dengan amalkan Adab-adab dalam Islam. Mm -hmm. Subhanallah, ada adab dalam Islam. Islam ni kaya dengan adab. Apa saja Mas eh cakap ada adab bercakap eh betul pakai pakaian ada adab oh, betul. pakai pakaian kemudian uh, naik kenderaan dan begitu juga nak makan nak minum masuk tandas keluar tandas Misalnya kata bertemu hmm. dengan orang hmm. ataupun membaca buku semuanya ada ada adab dalam Islam hmm. jadi sekiranya kita rasa usia kita uh, uh, dah pendek ataupun dah dah bukan maka kita amalkan adab-adab dalam Islam subhanallah Uh, kita sentiasa didampingi oleh para malaikat. Uh -huh. Kerana malaikat akan bersama dengan orang yang mengamal adab-adab. Contohnya kita bersugi dan sebagainya, kemudian berpa, uh, apa uh, dengan berharuman ya uh -huh. dan sebagainya. Ini ini akan bukan saja pahala tetapi hidup kita akan lebih lebih bermakna uh -huh. ya ha, insyaallah. Kemudian dengan bersedekah, kemudian dengan menolong orang. Uh, ini uh, di segi apa uh, kualiti Masa masih kita akan uh -huh. ya uh, kita dah dengar kita ni tulang-tulang kita ada 360 sendi setiap sendi tu kita mesti bersedekah ini uh -huh. dalam hadis yang selalu uh, saya dengar dalam IKIM ya yang uh -huh. ini baik itu satu yang kedua uh, yang seterusnya ialah membuat kebaikan yang terus hidup walaupun kita telah mati uh -huh. uh, ini yang last sekali lah yang akhir sekali sebelum kita berkongsi dengan para pendengar ya Uh, yang mana Ini yang selalu kata Saham Saham kubur eh? yeah. uh, Ataupun yang katakan Pahala yang berterusan Walaupun kita mati Tetapi berterusan pahalanya mm -hmm. eh? yang kita tahu yang paling paling terkenal ialah ilmu yang bermanfaat yang kita sampaikan subhanallah eh? kalau gitu saya selalu cakap ilmu yang bermanfaat ni guru guru ni memang uh, dapat uh, kalau dia tahulah uh, yang uh, laba yang intangible ataupun mm -hmm. ganjaran yang tidak ketara yeah. uh, daripada profesion guru yang bukan saja dia lihat uh, laba ataupun lihat pahala mm -hmm. kan maka dia rasa profesion guru tu satu yang memang ber, -ber tuah sungguh uh -huh. yeah. cuba tengok ya yeah. tiga amal um, jariah iaitu amal uh, um, uh, harta yang dibelanjakan jalan Allah, yang kedua ilmu yang bermanfaat dan anak soleh yang mendoakan ya. Mm -hmm. Anak yang soleh yang mendoakan ni datang dari mana mana? Mesti didikan, didikan dari mana? guru betul? betul. Kemudian ilmu manfaat memang tugas guru mm -hmm. untuk menyampai untuk mendidik dengan ilmu ya. Jadi tugas guru subhanallah ya besar, uh, besar ya. dia punya bahala mm -hmm. Sebab itu bagi saya tugas seorang murabi ialah uh, legacy yang ditinggalkan oleh Rasulullah. Mm -hmm. Rasulullah seorang pernah jadi jadi gembala kambing uh, pernah menjadi seorang businessman mm -hmm. tetapi uh, tugas asasi rasulullah hingga ke kewafatannya ialah hmm. dia seorang murabi. Hmm. Jadi seorang guru sebenarnya dia satu legacy yeah. Rasulullah yang ada pada dirinya. Eh. Jadi ini penting, penting eh. Kemudian uh, harta kita, harta kita. Sekarang ni kita tengok harta kita berapa banyak ya. Eh. Hmm. Uh, bagi mereka orang kaya yang ada misal kata ada masa kata satu tahun lagi nak hidup, bagaimana harta yang ini jangan lagi disimpan. Uh, kalau kita kita berikan uh, ke jalan Allah, kita berikan kepada uh, apa ni jalan dan kebaikan, maka harta sebenar kita ialah apabila harta itu dibelanjakan jalan Allah. Mm -hmm. Tetapi sekiranya harta itu tertahan, masih lagi tersimpan, maka itu bukan milik kita. Tetapi itu milik orang yang selepas kita meninggal mm -hmm. dunia. Yeah. Jadi itu yang kita perlu keluarkan pembelanjaan yeah, mm. pada pada harta kita. Subhanallah bagi mereka yang miskin pula, miskin, ya Allah. Bila sebut tentang harta ini, terasa macam ketinggalan uh -huh. ya tetapi jangan uh, kira jangan kita lupa bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berpesan kita perlu selamatkan kita daripada api neraka walaupun dengan sebelah kurma saja uh -huh. takkanlah sampai kita sebelah kurma pun tak ada jadi uh, ini yang kita cuba uh, dengan apa saja supaya harta kita walaupun sebelah kurma tu kita berikan di jalan Allah dia lebih bernilai daripada bergedung-gedung harta yang tersimpan begitu uh -huh. saja eh? ha, jadi kita perlu itu. Ha, ini yang insya insyaallah mudah-mudahan uh, selepas ini uh, kita akan nampak bagaimana kita nak memanjangkan umur kita walaupun kadang-kadang uh, diuji dengan penyakit-penyakit tadi ya kita terima satu uh -huh. ujian tetapi kita ingat hidup hakiki sebenarnya adalah hidup selepas mati. Yeah. Ya hidup hakiki sebenarnya lah hidup yang selepas mati. Jadi mudah-mudahan dengan uh, uh, apa yang Allah takdirkan tadi, insya Allah kita tadbir dengan sebaik-baiknya dan waktu itu kita akan dapat manfaat. Jadi usia bukan soal panjang atau pendek, bukan soal banyak ataupun sedikit, tetapi bagaimana kita memanjangkannya dengan amal kebaikan dan jihad di sisi Allah.